Ginjal dan nefron. Dalam video pendek ini, cikgu akan bincangkan proses pembentukan air kencing. Okey, inilah ginjal kita sepasang kiri dan kanan. Salur darah yang membawa darah ke ginjal dipanggil arteri. Seperti salur-salur darah yang lain, apabila salur darah itu ke organ, maka dia arteri. Kecuali salur darah itu dari organ, itu vena. Jadi ini vena renal yang biru ni. Jadi sudah tentulah arteri renal mengandungi bahan kumuh yang lebih tinggi berbanding vena renal. Maknanya di sini urianya tinggi, asid urik tinggi, garam tinggi berbanding vena. Sebab vena ni darah tu sudah ditapis, sudah dicuci. Ginjal terdiri daripada 3 lapisan, luar korteks, tengahnya medula, med ini M pertengahan. Dan ini pelvis. Pelvis ini akan mengumpul urin, air kencing itu, dan akhirnya mengalirkan dari ureter, pergi ke pundi kencing dan keluar dari uretra, salur kencing. Inilah reka bentuk sistem perkumuhan dalam manusia atau mamalia. Mamalia begini. Okey, kita perhatikan lebih dekat ginjal dan nefron. Kalau kita potonglah ginjal tu, dia ada 3 lapisan kan, korteks, medula dengan pelvis. Jadi unit berfungsi di dalam ginjal adalah nefron, bukan neuron. Jangan keliru dengan neuron, itu saraf. Okey, di sini ada banyak labelnya tapi kita tidak tengok semua. Kalau kita ambil sebahagian ini, okey, sebahagian nefron ini berada dalam medula, Liku-Henle terutamanya. Jadi ada atrial efferent, salur darah kecil ni, atriol dari arteri. Okey, glomerulus, gumpalan kapilari darah, kapsul Bowman, ada liku proximal, liku Henle, liku distal dan liku ataupun tubul pengumpul. Okey, kita perhatikan glomerulus dengan kapsul Bowman. Kapsul Bowman ni kamu ingat dia macam kon ais krim. Dan ini di dalam ada glomerulus. Apa dia glomerulus? Gumpalan kapilari darah. Salur darah yang masuk ini kita panggil efferent. Salur darah yang keluar ini yang kecil-kecil ni, masuk dari sini, yang ini besar ni, yang keluar ini. Okey, yang masuk atrial efferent masuk ke dalam, yang keluar efferent. Oleh kerana masuk itu saiznya besar dan keluar saiznya kecil, maka di dalam tekanan akan meningkat. Tekanan hidrostatik akan meningkat. Macam pipe, kalau kita tutup hujungnya, kecilkan air tu keluar, pipe tu akan keras. Kenapa? Tekanan hidrostatik meningkat. Jadi, bila ada tekanan hidrostatik, maka akan berlaku pergerakan bahan. Okey, katakanlah ini glukosa, ini asid amino, ini air, garam dan bahan lain. Jadi oleh kerana ada tekanan statik, maka bahan ini dipaksa masuk ke dalam kapsul Bowman. Kenapa? Sebab glomerulus ini adalah kapilari darah dan setebal satu sel, separa telap. Jadi tidak akan ada protein besar, tidak akan ada sel darah merah dalam urin. Kita tidak akan kencing darah. Kalau kamu kencing berdarah, terus ke hospital. Darah tidak sepatutnya masuk ke dalam tubuh dan keluar dari salur kencing. Okey, ini proses dipanggil ultraturasan. Seperti yang kita tahu, prosesnya berlaku kerana perbezaan saiz diameter salur darah atrial efferent dengan atrial efferent. Maka wujud tekanan hidrostatik yang tinggi di dalam glomerulus. Okey, seterusnya kita pergi liku yang pertama, liku proximal. Jadi bila dipam keluar dari glomerulus, dari kapilari darah ke dalam tubul, semua bahan yang kecil termasuk bahan makanan, glukosa, asid amino, vitamin dan lain-lain akan masuk ke dalam tubul nefron. Kalau tidak diambil, bahan itu akan keluar dari kencing. Jadi sia-sia kita makan kalau semuanya nanti keluar. Jadi berlaku penyerapan semula, glukosa diambil dan asid amino termasuk vitamin dan lain-lain, bahan makanan yang penting.
Ini dipanggil penyerapan semula. Bahan-bahan makanan tercerna itu akan diserap semula ke dalam kapilari darah untuk dibawa masuk ke dalam sistem peredaran darah. Oke, seterusnya Liku Henley. Liku Henley ini katakanlah sekarang ini situasinya kurang air. Jadi apa yang berlaku ialah ADH keluar. Bila ADH keluar maka tubul akan buka gate. Dinding tubul akan telap terhadap air, maka air akan diserap masuk ke dalam kapilari darah. Kenapa? Sebab darah kurang air, kita haus. Jadi di sini nih bergantung NaCl dan air, garam dan air diserap di sini. Kalau darah terlampau cair, kita terlampau banyak minum air, penyerapan air ADH kurang, maka ini kurang telap, jadi banyak air di dalam tubul, tapi garam diambil. Sebab darah terlampau cair untuk naikkan tekanan osmosis darah. Ini dipanggil penyerapan semula air dan garam. Bergantung kepada tekanan osmosis darah. Kalau darah pekat, air diambil, kalau tidak, tidak. Oke, dan yang terakhir, ada bahan yang terbalik. Dari kapilari darah ke dalam tubul. Itu dipanggil rembesan bahan kumuh. Ion kalium, magnesium, H+ ni asid, urea, asid urik yang menyebabkan gout tu dibuang keluar dari kapilari darah di mana di liku distal. Oke, setelah bahan itu melalui semua liku-liku tubul ini masuk ke tubul pengumpul, maka bahan itu akan disingkirkan sebagai air kencing.